Salam sejahtera, kerajaan akan mengkaji semula semua projek pembinaan di seluruh negara yang belum dimulakan, terutama dari segi kos, kata Menteri Datuk Sri Mustafa Mohamed di Jabatan Menteri. Unit Perancang Ekonomi dan pihak Kementerian Keuangan akan mengkaji semua projek khususnya yang belum mula lagi tetapi sudah ada peruntukan dan tindakan akan diambil mengenai hala tuju semua projek ini. Beliau berkata ini berikutan banyak projek yang sudah disediakan peruntukan mengalami perubahan dari aspek kos susulan berlaku kenaikan harga bahan binaan dan tanah. Katanya, Kementerian Kerja Raya telah mengumumkan permohonan kontraktor mengenai peruntukan tambahan akibat kenaikan harga bahan binaan pada satu mesyuarat yang dipengerusi beliau serta Ketua Setiausaha Negara minggu lepas. Mustafa berkata proses pelaksanaan projek juga bergerak perlahan pada 2021 susulan pandemik COVID-19 yang melanda negara ketika ini. Beliau juga berkata kerajaan akan memastikan setiap projek pembinaan jalan raya di Kelantan yang telah diluluskan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 dan Rancangan Malaysia ke-12 serta Rolling Plan pertama akan dilaksana mengikut jadual yang ditetapkan. Mustafa berkata, ini termasuk 10 projek bagi meningkatkan infra jalan di luar bandar yang melibatkan peruntukan RM297 juta secara keseluruhannya dan dijangka dapat disiapkan dalam tempoh 3 tahun selepas pelaksanaan. Beliau juga berkata, kerajaan komited untuk memastikan lebuh raya baharu iaitu Central Spine Road atau lebuh raya utama tengah yang menghubungkan Kelantan ke Kuala Lumpur melalui Pahang dapat dilaksanakan di bawah rancangan Malaysia ke-12 seterusnya mencapai sasaran menyiapkan projek itu pada 2025.